patin tempoyok bagi aku. Nampak sedap. Oh ni fresh tau. Kita check out patin tempoyak nasi kukus ayam berempah. Patin sir, patin bagi kepala dengan badan. Nak makan? Oh, kena duduk. Okey, saya duduk. Kena duduk pula. Lalu order tu. Ini limau yang dia kata manis. Dia duduk kat kerayung. Harga dia RM10 je. So boleh datang beli, dan dia kata dia naik basikal boleh jumpa dekat bandar Bera. Okay.